Hi guys, welcome to Azimah Channel. Di mana video kali ni Az buat kali kedua, part 2 untuk Soundway Lagoon. Mana dekat Soundway Lagoon yang pertama tu banyak video yang tak sempat nak upload, yang terlampau panjang. So kali kedua punya part 2 Az masukkan dekat sini. Dan jom kita tengok sambungan video part 1. Video part 1 hari tu Az ada masukkan video haiwan-haiwan yang ada dekat Soundway Lagoon. Tapi kali ni Az masukkan haiwan-haiwan yang Az tak masukkan hari tu. Yang apabila lepas korang guna local dekat bawah tu, korang boleh nampak dekat belah kanan di situ, korang akan nampak ada pintu untuk ke wildlife. Dekat situ ada juga aquarium yang penuh dengan haiwan-haiwan kecil dekat situ, termasuk ular. Dan bila korang explore kat situ, korang akan nampak lah macam-macam jenis burung ada dekat situ, haiwan-haiwan besar, haiwan-haiwan liar dan sebagainya lah, yang diletakkan dekat dalam satu tempat. So ada singa, harimau bintang, dia ada juga itik ni tiba-tiba ada kat sini kan. So ada juga harimau albino dan sebagainya lah. So kalau korang datang kat sini, korang boleh tengok lah haiwan-haiwan apa yang ada dekat sini. Seterusnya lepas kita orang pergi ke haiwan dekat sini, kita orang pergi ke ride dia. Mana ride dia macam hari tu, video pertama pun Az ada tunjuk ride ni. Cuma saja nak recap balik. Lepas kita orang main kapal pirate tu, kita orang main mendalah ni, tak tahu apa benda boat ni. So dia pusing-pusing juga. Dan kita orang biasalah, kita orang dekat atas sekali, kita orang main ride dia. So selepas kita orang main dan puas dekat sini, kita orang turun balik, kita orang pergi dekat waterpark dia. So macam biasa dekat waterpark dia ada macam-macam jenis. Dan sementara kita orang nak pergi ke waterpark, kita orang pergi ke rumah hantu. Dan lepas kita orang selesai ke waterpark, kita orang pergi kat Nickelodeon Park. Nickelodeon Park ni dulu Az tak masukkan dekat awan. Dekat Nickelodeon Park ni dia ada beberapa jenis permainan yang korang boleh try. Ni dia best juga, dia macam waterpark dekat bawah. Memang dekat sini dia ada mini waterpark untuk kanak-kanak, tapi orang dewasa pun boleh main juga dekat sini. So korang boleh main lah permainan apa yang ada dekat sini. Cuma ada satu tempat yang Az tak masukkan, iaitu VR. Dekat situ pun best juga, cuma korang kena beratur panjang sikit lah untuk masuk dekat situ. Dan korang kena bersedialah sebab dia basah sikit dekat situ. Dia sambil korang tonton dia punya VR, korang akan disembur dengan air. So dekat sini selain daripada permainan water park, korang boleh juga pedal boat kat sini free saja. Yang ni include dalam tiket. So korang boleh pilih lah korang nak ambil swan ke ataupun pedal boat. Korang juga boleh memanah dekat sini, archery dan flying fox. So selain daripada tu, korang juga boleh main paintball. Kat sini dia ada paintball, dan korang jangan risau, dia memang include sekali dengan tiket. Luckily for now, Az beruntung sebab dekat sini Az boleh main kereta api roller coaster. So dekat video part 1 hari tu Az tak masukkan. So dekat sini best lah, punya roller coaster dia agak laju juga. Cuma dia sekejap sajalah pusingan dia. Berbaliklah berbanding roller coaster fun fact. So yang ni lain-lain yang ada kat sini. So sekarang dia ada tema Halloween, Night of Fright. So kita orang pergi waktu siang, so dia tak adalah Night of Fright tu. Dan korang akan nampak banyak replika-replika dekat bahagian hadapan tentang Night of Fright. So kalau korang rasa berbaloi, korang boleh pergi. Tapi macam Az tak rasa berbaloi, korang bayar harga tiket yang mahal. Korang boleh bermain beberapa permainan saja, dan korang boleh masuk beberapa rumah hantu saja. Korang punya queue untuk beratur tu agak lama. So kalau korang rasa berpatutan, korang boleh pergi untuk rasai. Tapi sebabkan Night of Fright dah habis, Az rasa korang kena tunggu next lah, next year. Dan itu saja daripada Az. So kalau ada apa-apa pertanyaan tentang Soundway Lagoon, tiket dan sebagainya, Az dah letakkan dekat description. Korang kena rajin-rajin, ataupun korang boleh tengok dekat blogspot saja. Okay, bye. Aku tercinta, adakah aku pencinta? Jangan-jangan ku mabuk cinta, oh wanita. Oh.
bisa, aku bisa gila. Cinta yang pandang pertama, takut tidak diterima. Dengan cinta pandang pertama, bisa, aku bisa gila. Cinta yang pandang pertama, takut tidak diterima. Dengan cinta pandang pertama, apakah aku jatuh cinta? Apakah aku tercinta? Adakah aku pencinta? Jangan-jangan ku mabuk cinta, oh wanita. Jangan lupa like, share dan subscribe banyak-banyak ya guys. Thank you. Bye.